Bayangkan sebuah drama politik yang sangat tempatan, bukan permainan kuasa di Kuala Lumpur, tetapi kisah tentang Sabah, identiti dan harapan rakyat. Parti Warisan Kini membuat langkah berani menjelang Pilihan Raya Negeri PRN Sabah. Mereka buka sedikit ruang kerjasama politik tetapi dengan syarat tegas. Boleh Warisan menang sendirian atau adakah ini strategi lebih halus untuk menguatkan suara rakyat Sabah? mari kita terokai secara mendalam. Salam sejahtera kepada para sahabat penonton semua. Bertemu kita sekali lagi dalam channel The Scream Media. Warisan buka sedikit ruang kerjasama selepas PRN Sabah. Itulah berita kita pada kali ini dan sebagai disclaimer, berita ini adalah berdasarkan artikel asal yang ditulis dalam Free Malaysia Today. Presiden Warisan Datuk Seri Muhammad Syafi Abdal menyatakan bahawa parti itu akan bertanding sendirian. Dalam PRN Sabah akan datang, tetapi tidak menolak sepenuhnya kerjasama dengan entiti lain jika ia memberi manfaat terus kepada negeri dan rakyat Sabah. Ini bukan keputusan separuh masa. Ia adalah pendirian yang diperkuatkan oleh Majlis Tertinggi Warisan apabila mereka membuat keputusan menentang sebarang kolaborasi atau gabungan politik. Syafie menegaskan bahawa sekutu sebenar Warisan bukanlah parti politik lain, tetapi rakyat Sabah sendiri. Dalam wawancara di program The Breakfast Grill di BFM, beliau mengakui bahawa warisan mahu kebebasan politik dan untuk mengekalkannya, mereka memilih untuk kekal sebagai entiti independen. Bukannya terlalu bergantung kepada rakan politik dari Semenanjung. Ini kerana menurutnya, apabila bergabung dengan parti lain sering timbul tuntutan kerusi jawatan dan akhirnya pergolakan apabila tuntutan tidak dipenuhi. Ketika disoal tentang kemungkinan membentuk kerajaan dengan gabungan jika warisan gagal memperoleh sekurang-kurangnya 37 kerusi, majoriti mudah, Syafi menjawab bahawa keputusan akan dibuat selepas keputusan pilihan raya diumumkan. Namun dia sangat jelas dalam satu perkara, warisan tidak akan bekerjasama dengan gabungan yang berpangkalan di semenanjung, khususnya mencatat bahawa mereka akan bekerja dengan rakyat Sabah bukan dengan parti politik semenanjung. Warisan akan mempertandingkan ke semua 73 kerusi Dewan Undangan Negeri Sabah dan pendirian ini disahkan secara sebulat suara oleh majlis tertinggi parti. Matlamat mereka bukan sekadar menang, Syafi menyuarakan objektif besar. Mereka mahu majoriti 2 per 3, suatu sasaran berani. Tetapi selari dengan sejarah parti tunggal yang pernah memerintah Sabah tanpa gabungan. Dalam memperincikan sebab di sebalik keputusan berani ini, Syafi menyebut sejarah Sabah. Contohnya, era parti berjaya di bawah Tan Sri Harry Saleh atau Parti Bersatu Sabah, PBS, yang pernah memerintah negeri tanpa rakan kuasa besar. Beliau berpendapat sistem politik berasaskan gabungan sering membawa kepada konflik dalaman dan warisan katanya mahu mengalihkan fokus ke keperluan asas rakyat Sabah, bekalan air elektrik jalan raya dan infrastruktur penting lain. Dari sudut pentadbiran pula, Syafi menekankan keperluan untuk melakukan pembaharuan mendasar. Sabah menurutnya telah lama terjejas oleh kegagalan pentadbiran, skandal rasuah dan kelemahan dalam penyampaian perkhidmatan asas. Jika warisan diberi mandat, tumpuannya adalah membina semula institusi negeri dan sistem penyampaian agar lebih berkesan. Artikel asal menyebut bahawa Syafi mengakui ada kesilapan lalu dan menegaskan perlunya pembaharuan struktur. Menariknya, ketika ditanya tentang pengundi muda, Syafi menunjukkan bahawa warisan sedar bahawa generasi baru mungkin lebih selari dengan pemimpin progresif dan beliau sendiri terbuka kepada introspeksi. "Kita telah melakukan beberapa kesilapan," katanya, menandakan kesediaan untuk belajar dan berubah. Sedikit latar belakang. Warisan adalah parti berbilang kaum. Ia diasaskan pada 17 Oktober 2016 oleh Syafi Abdal. Ia pernah bekerjasama dengan Pakatan Harapan pada peringkat tertentu tetapi Syafi menegaskan bahawa keputusan untuk berjuang solo adalah hasil keputusan majlis tertinggi, bukan hanya pendirian peribadinya. Situasi ini berlaku dalam konteks politik Sabah yang unik, Negeri ini mempunyai sejarah lompat parti, frog politics, yang menyumbang kepada ketidakstabilan kerajaan negeri berulang kali. Pada 2023, Sabah meluluskan undang-undang anti-party hopping. Usaha reformasi penting untuk mengurangkan fenomena lompat parti yang sering merosakkan kestabilan kerajaan negeri. Untuk analisis dan persoalan lebih mendalam, pendekatan warisan sekarang mencerminkan satu pemikiran strategik yang agak jarang di era gabungan raksasa. Parti tempatan mahu memperkukuh legasi lokal dengan mengutamakan rakyat, bukan kuasa politik antar gabungan. Dalam konteks ini, kita boleh membandingkan dengan sejarah politik Sabah dahulu. Era berjaya 1976 hingga 1984 di bawah Harris Saleh menyaksikan satu kerajaan tunggal kekal kuat tanpa gabungan besar dan kemudian PBS juga berjaya memerintah sendiri. Warisan nampaknya merujuk kembali kepada model itu. Tidak sekadar sebagai nostalgia, tetapi sebagai strategi pragmatik untuk elak permainan kerusi dan pergolakan kuasa. Namun, wujud risiko besar. Memburu dua per tiga majoriti tanpa kerjasama mungkin terlalu idealistik, terutamanya dalam lanskap politik Sabah yang kaya dengan kepelbagaian parti tempatan seperti GRS, Star, SAPP dan lain-lain. Jika warisan gagal capai majoriti, adakah mereka akan terbuka kepada rundingan selepas PRN? Syafi menolak kemungkinan itu sebelum ini, tetapi dinamika politik selepas pilihan raya sering berubah. Satu lagi persoalan akademik, apakah model politik lokal tunggal, single local party governance? dapat membawa kestabilan jangka panjang dalam negeri seperti Sabah atau adakah sistem itu mempunyai kelemahan tersendiri dalam teori sistem politik kebebasan parti tunggal mungkin menjamin kesatuan dasar tetapi ia juga berisiko jika semak imbang dalaman tidak cukup kuat bandingkan dengan kerajaan berasaskan gabungan ia mungkin lebih terdedah kepada krisis kuasa tetapi juga lebih inklusif dalam wakil masyarakat pelbagai kerakyatan Sabah. Tambahan pula, apakah implikasi dari segi autonomi negeri? Warisan sering membangkitkan isu hak Sabah seperti agenda MA63. Dan dengan pendirian tidak bergabung, mereka menegaskan bahawa mereka mahu melawan politik semenanjung demi agenda negeri. Jika berjaya, ini mungkin mengukuhkan naratif politik lokal yang lebih bebas dan berdaya saing. Namun jika gagal, rakyat Sabah mungkin kembali melihat betapa pentingnya kerjasama kuasa besar untuk mencapai kestabilan pentadbiran. Para sahabatku sekalian, jadi di persimpangan pilihan raya ini, warisan meletakkan taruhan besar bertanding solo tetapi dengan mandat moral kuat bahawa sekutu sebenar mereka adalah rakyat Sabah. Ini bukan hanya strategi pilihan raya tetapi satu kenyataan identiti politik. Adakah pendekatan ini cukup bagi mengubah realiti politik Sabah? Atau adakah ia akan mencipta risiko baru jika mandat itu tidak diperoleh? Kami mahu dengar pendapat anda. Adakah warisan perlu terus jalan sendiri atau patut pertimbangkan kerjasama selepas pilihan raya? Dan kenapa? Tinggalkan komen anda di bawah dan mari kita terus berfikir bersama. Sekian, kita jumpa lagi.